Weh, aku baru maki kucing jiran sebab kencing merata lah. Esoknya terus dia cakar seat motor aku weh. Seat baru balok bro, bau kedai lagi. Oh, dia dendam macam ex-girlfriend lepas geram siot. Weh, jiran ni. Bagi makan, bagi nama. Sekali kucing dia buat hal. Tu Acoh tak kenal bro. Belakang rumah dia penuh kucing. Muka poyo. Jalan pun macam gangster ronda kawasan weh. Dah kucing kencing merata. Owner tu keluar hadis. Nampak suci je weh. Tunggang agama. Kucing ni kalau gaduh, bulu terangkat, suara kuat. Last-last atap rumah aku jadi mangsa weh. Kucing hilang je. Terus drama satu taman padahal dah buang. Pasar depan je bro. Kadang tengok pelitikus bertekak. Sumpah macam kucing weh. Bulu naik, muka tegang semacam. Dalam dewan tu, suara je kuat, isi kosong bro. Macam kucing gaduh, ekor kembang tapi penakut. Waktu pancing undi. Datang rumah buat muka kesian, siap senyum macam kucing jalanan lapar weh. Tapi itulah bro, bila dah dapat kuasa, terus kencing merata. Gaya kucing tanda kawasan weh. Weh, bila bercakap je, terus keluar hadis. Konon nak nampak suci. Tunggang agama bro.